Video ini menunjukkan bagaimana Cikgu Rosita menggunakan kaedah penyampaian yang pelbagai bagi topik peranan hormon dalam kita haid biologi tingkatan lima. Aktiviti yang dilaksanakan menarik dan sesuai dengan tumpayan murid serta merangsang pemikiran kreatif dan kritis murid untuk memastikan objektif pembelajaran tercapai. Okay, hari ini kita akan teruskan pelajaran kita dalam bab pembiakan. Sebelum kita meneruskan pelajaran kita, cikgu hendak murid-murid lihat, perhatikan gambar ini. Okay, daripada gambar-gambar ini, apa yang kamu nampak dengan jelas? Perbezaannya. Siuli. Gambar pertama saya nampak gambar kanak-kanak dan kalau gambar kedua wanita muda dan gambar ketiga wanita tua. Ah, ha, tepat sekali. Terima kasih. Cikgu Rosita memulakan gambar pengajaran pertama. dengan set induksi yang menggalakkan murid memberikan pendapat melalui aktiviti sumbang saran. Kanak-kanak. Yang kedua wanita dewasa. Dan yang ketiga pula, wanita tua. Ada murid-murid nak bagi respon? Apa perbezaannya? Elina? Uh, kulit muka yang berkedut. Kulit berkedut. Orang tua kulit berkedut. Bagaimana pula dengan kanak-kanak dan wanita dewasa? Okey, bangun Akmal. Kulit kanak-kanak dengan kulit remaja itu nampak licin. Licin. Bagus, terima kasih. Okay, licin, itu kita nampak. Okey, faktor kedua lagi, perbezaan kedua sini. Dari segi ketinggian. Dari segi ketinggian. Bagus. Betul jawapan itu. Eh? Okey, tanya. Betul. Semua pelajar telah memberi pemerhatian yang jelas. Kita nampak tepat. Hari ini kita akan buat gerak kerja kumpulan. Cikgu hendak murid-murid bekerjasama. Mencari maklumat tentang hormon yang ada kaitan dengan kitar haid. Murid boleh mencari maklumat ini dengan menggunakan buku teks. Buku cikgu Rozita memberikan arahan cikgu yang jelas kepada murid artikel, berkaitan artikel artikel aktiviti yang akan dilakukan. Dan hari ini cikgu letakkan setiap meja komputer riba sekiranya murid perlu mencari gambar. Okay, selepas murid mendapat maklumat, murid-murid perlu berbincang sesama sendiri. Dan cikgu cadangkan, cikgu rasa kali ini kita buat kelainan. Cikgu nak murid melakonkan watak hormon yang murid-murid akan diberi tugasan. Murid bekerjasama melaksanakan pembelajaran kooperatif dalam kumpulan masing-masing dan mengumpul maklumat daripada sumber pendidikan seperti internet, artikel, buku teks dan buku rujukan. Saya rasa semua kumpulan dah bersedia untuk persembahan. Jadi Perhatikan murid, bagaimana murid, guru menggunakan kreativitinya dengan mengarahkan murid-murid mencatat hasil pemerhatian dengan melengkapkan peta buih bagi meningkatkan pemahaman pembelajaran mereka. Saya akan menjelaskan kepada kamu semua tentang estrogen. Saya sebagai estrogen akan menceritakan kepada kamu semua tentang sejarah hidup saya yang hebat. Baik. Pertama sekali saya berterima kasihlah kepada FSH kerana telah merangsang perkembangan mak saya iaitu folikel. Ha, itu folikel dan seterusnya mak saya ni merembeskan saya untuk membaik pulih dan menebalkan dinding endometrium. Syabas keseluruhannya. Cikgu Rozita mengemukakan soalan-soalan pelbagai aras untuk menguji kefahaman murid. Masing-masing. Cikgu nak tanya beberapa soalan untuk memastikan semua murid betul-betul jelas dengan persembahan tadi. Yang pertama, apakah peranan hormon GnRH? untuk merangsang kelenjar pituitari untuk merembeskan hormon FSH dan LH. Okey. LH. Maknanya GnRH ni penting untuk merembeskan hormon. Sekiranya wanita itu terpaksa dibuang kedua-dua ovarinya. Adakah wanita ini akan datang haid? setiap bulan. Okey, hui yao. Tidak boleh? Okey, cuba bagi kenapa tidak boleh? Sebab tak ada estrogen. Dia tak ada ovarian. Dia tak boleh hasilkan estrogen dan progesterone. Okey, bagus. Okey, ada soalan? Ha, si Uli. Ah, Saya ada terbaca artikel dalam artikel yang mengatakan wanita yang berumur 70 tahun masih lagi mampu melahirkan anak kembar walaupun dia telah mencapai menopause. Ada pelajar nak bagi uh, membantu Siuli ya bagi penjelasan Mungkin sebab dia ambil hormon estrogen tu pada awal peringkat menopause dia. Sebab tu dia boleh Okey. Akmal ada lagi. Keberkesanan kaedah penyampaian yang digunakan oleh guru berjaya meningkatkan kefahaman pembelajaran dengan murid. Dengan, dengan itu, murid berupaya mengemukakan soalan dan pendapat berkaitan dengan isi pelajaran. budak dia boleh mengandung. Uh, sebab dia mengalami pertumbuhan yang lebih awal. Dia dah macam dah mula ada kitaran haid. Oh. Uh. Setahu saya, saya kata Ya. Yeah. Video yang anda saksikan menunjukkan Cikgu Rosita berjaya meningkatkan keberkesanan pembelajaran dan pengajaran melalui kaedah penyampaian yang pelbagai dan menarik bagi memastikan objektif pembelajaran murid tercapai. Selain itu, aktiviti pembelajaran dan pengajaran yang berfokuskan murid telah berjaya merangsang pemikiran kreatif dan kritis dalam kalangan murid.